Assalamualaikum semua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ustaz di Stadium Hang Jebat Melaka. Ada kawan Nabi kita, suaminya sangat barang, anak perempuannya sangat bermasalah dan dia ada masalah kewangan. Subhanallah. Lepas mengamalkan selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad 10 hingga 15,000 kali sehari, suami dia okey, anak perempuan dia okey, rezekinya pun lancar alhamdulillah. Dan baru-baru ni dia dapat hadiah rumah free di Bangi, subhanallah, bekas selawat. Sebab tu Nabi kata SAW, siapa ada hajat perbanyakkan selawat, kerana selawat itu meluaskan rezeki, menghilangkan segala duka dan menyampaikan segala hajat. Ustaz ijazahkan selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad pada kalian, sebut saya terima, amalkan minimum 1000 kali sehari, lagi banyak lagi bagus. Allah luaskan rezeki kalian, Allah hilangkan duka cita dan Allah sampaikan hajat kalian. Berkat Allah, masya Allah, Sayyidina Muhammadin.